kupang ataupun orang biasa sebut kerang hijau. Ni kerang bulu. Memang yang berbulu-bulu ni memang sedap ni, banyak yang suka ni. Nah, ini kijing. Kalau kijing ni banyak jenis dia, bukan satu benda ni aja. Lokan pun ada. Ini di mana tempat lah nyebut dia lokan ini. Kalau yang ini kerang gerigi. Ni sebab nama dia kerang gerigi gara-gara kulit dia ni ada gerigi-gerigi gitu. Ini kami panggil gorap. Jangan salah sebut, tersebut korap pula nanti, gorap. Kalau yang ini kerang lala. Ada yang cakap remis, kerang lala, macam-macam lah nama orang sebut. Cuman benda dia ini juga satu benda. Siput sedut, siput belitung, siput isap nama dia ni. Apa entah lagi. Siput betina ataupun siput timba. Dengan senteng-senteng sekali kami kepas. Tu nampak isi dia kan. Ini senteng. Senteng, sempeng, macam-macam lah nama dia.